Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita menaikkan solat maghrib secara berjemaah. Seterusnya insyaallah kita akan kembali menyambung pembacaan kitab Talbis Iblis atau tipu daya muslihat iblis yang dikarang oleh Al-Imam Ibnul Jauzi, Abul Faraj Ibnul Jauzi rahimahullah. Itu yang merupakan seorang ulama hadis dan juga seorang ulama yang banyak menulis tentang nasihat pelembut hati. Beliau merupakan ulama yang masyhur, yang terkenal, dan banyak ulama yang memuji beliau kerana beliau ni seorang yang banyak kitab, banyak menulis kitab. Kali yang terakhir pada minggu yang lalu kita baru selesai bab yang kedua. Okey, bab yang pertama dahulu kita telah baca berkenaan berpegang kepada sunnah dan jamaah. Sunnah dan jamaah. Okey, hendaklah kita berpegang kepada sunnah, yakni sunnah Nabi, jamaah, yakni jamaah para sahabat Nabi, ataupun ringkas juga disebut atau dikenali sebagai ahli sunnah wal jamaah. Dan lawan dari ahli sunnah wal jamaah, sunnah lawannya bid'ah, jamaah lawannya firqah. Firqah ni apa? Perpecahan. Okey, jadi dalam bab yang kedua pula dijelaskan tentang bid'ah. Waspada terhadap bid'ah. Ini bid'ah adalah perkara yang baru, yang diada-adakan, yang tidak ada pada zaman Nabi, yang maksudnya dibuat ataupun dia dicipta tujuannya untuk menandingi syariat agama. Okey, di antara bid'ah yang terbesar adalah bid'ah dalam perkara akidah. Sebab itu Imam Ibnul Jauzi setelah dia menerangkan tentang waspada bid'ah, kemudian menjauhi para ahli bid'ah, lalu dia menjelaskan ahli bid'ah itu ialah golongan yang secara umumnya terdiri daripada 6. Okey, ada 6 kelompok atau disebut sebagai sekte. Okey, 6 kelompok. Apa dia kelompok? Kita ulang sedikit. Kelompok yang pertama adalah kelompok Haruriyah. Haruriyah ni dulu-dulu terkenal di zaman sahabat Nabi atau pada zaman tabi'in. Mereka menggelar Haruriyah. Kalau ulama zaman sekarang mereka panggil sebagai Khawarij. Golongan Khawarij. Khawarij ni golongan yang dia punya sejarahnya mereka muncul pada zaman Sayyidina Ali. Mereka keluar dari ketaatan kepada Sayyidina Ali, lalu mereka membunuh Sayyidina Ali. Okey, itu Haruriyah ataupun
Khawarij. Kemudian Khawarij ni pula bila dipecahkan, Imam Ibnul Jauzi memperincikan ada kurang lebih 12. Setiap dari 6 tadi, setiap tu ada 12 dia punya pecahan dia, sehingga kesemuanya bila dicampur menjadi 72. Kan kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sataftariqu ummati ala 73 firqah." Umatku berpecah menjadi 73 golongan, 72 ke neraka, 1 menuju ke syurga. Jadi 72 tu dia berasal dari 6. Pertama, Khawarij. Kita tidak bacalah, sebab kita baca pun kita tidak kenal, kan? Kemudian saya tidak baca juga. Saya baca sedikit pada minggu lepas, kita baca sedikit dia punya aliran dia, kefahaman dia, tapi secara ringkas. Namun kita belum dapat gambaran, kan? Dan sebenarnya setiap kelompok ahli bid'ah ni mereka akan sentiasa bertambah lagi. Contohnya ada satu kelompok ajaran sesat, ada ketua dia, meninggalnya ketua dia, lepas tu murid dia berpecah lagi. Murid dia ada 2 contohnya yang utama. Jadi satu dia buat dia punya golongan dia buat dia punya, contohnya dia buat tarikat dia, satu lagi buat lagi tarikat. Sebab tu dia akan semakin banyak. Golongan sesat ni kalau dihimpun-himpun mungkin boleh mencapai ribuan, bahkan mungkin lebih dari itu. Okey. Yang kedua, Qadariyah. Pecahannya ada 12 juga. Qadariyah ni golongan yang menafikan takdir Allah. Yang ketiga, golongan Jahmiyah. Jahmiyah ialah golongan yang menafikan nama dan sifat Allah. Okey. Pun berpecah menjadi 12 golongan. Kemudian yang keempat, Murji'ah. Murji'ah ialah golongan yang hanya mengatakan iman tu di dalam hati sahaja. Berbeza dengan ahli sunnah yang mengatakan iman ialah membenarkan di dalam hati, mengucapkan dengan lisan, dan mengamalkannya dengan anggota badan. Okey, tasdiqu bil qalbi wa qaulun bil lisan wa amalun bil arkan. Okey, jadi itu ahli sunnah. Adapun Murji'ah, iman itu dalam hati saja. Orang tidak mengucap, orang tidak amalkan, tapi dia percaya cukup untuk dia dikira sebagai seorang yang beriman. Ini salah, yaitu ajaran sesat. Okey. Mereka juga berpecah menjadi 12 golongan. Banyaklah kita ada sebut pada minggu yang lalu, tapi kita sebut sepintas lalu sahaja. Kemudian yang kelima, Rafidah. Kelima ke keenam sudah? Betul. Yang kelima, Rafidah. Rafidah ni adalah kelompok Syiah. Syiah. Jadi bila Syiah ni pula ada 12 lagi bahagian. Ada Alawiyah, ada Syiah Imamiyah, Ja'fariyah, Ithna Asyariyah, okey, ada Zaidiyah. Kalau di Lubnan dulu mereka Ismailiyah. Okey. Kalau yang di Syria baru-baru ni dia punya pemimpin tu Bashar Assad, itu Alawiyah. Kalau yang di Iran sekarang itu Imamiyah, atau itulah sebenarnya Rafidah. Itulah Syiah yang sebenarnya yang walaupun dia pecahan, tapi itu yang asal. Okey, dia masih berhimpun padanya semua akidah Syiah yang dari awal masa kemunculannya. Syiah awal kemunculannya adalah pada zaman Sayyidina Utsman, di mana Sayyidina Utsman ni dia difitnah oleh Abdullah bin Saba. Abdullah bin Saba buat tulis surat palsu yang mengatakan bahawa yang berhak menjadi khalifah selepas Rasulullah wafat adalah Sayyidina Ali. Namun masa tu Abu Bakar sudah wafat, Umar sudah wafat. Yang menjadi khalifah ketika itu adalah Utsman. Maka Sayyidina Utsman pun dibunuh oleh orang-orang yang terfitnah ketika itu, banyak. Okey. Dan Abdullah bin Saba ni dia hanya menyusup dari dalam, tidak terkenal pun.
kan? Dia hanya buat surat, lepas tu dia timbulkan fitnah dari dalam. Dia yang menyebabkan berlakunya peperangan antara Sayyidina Ali dengan Aisyah, berperang. Kemudian seterusnya Sayyidina Ali melawan Muawiyah, berperang. Ada dua peperangan besar pada zaman pemerintahan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali jadi khalifah, berperang pula lawan sesama sendiri. Perang Jamal dan perang Siffin. Okey, jadi itu Rafidhah. Dan yang terakhir, yang keenam adalah golongan Jabariyah. Jabariyah juga berpecah menjadi 12 golongan. Jabariyah adalah golongan yang menafikan ikhtiar. Dia menetapkan takdir tapi berlebih-lebihan. Semua telah ditakdirkan. Kita berdosa pun Allah yang takdirkan kita buat dosa. Jadi dia tidak pernah salah. Yang salahnya Tuhan. Ini Jabariyah. Okey, Jabariyah pun ada 12 golongan. Jadi 6 kali 12 dapat 72 golongan. Ini secara umum saja, dan ini pun khilaf lah. Setiap nama-nama itu ada berbeza. Setiap ulama mereka menamakan nama-nama tersebut berbeza-beza, tidak sama. So ini hasil kajian masing-masing. Betul, dia ini subjektif. Ala kulli hal, kita kena tahu sumbernya daripada 6 ini. Ada ulama lain ada yang kata 4. Ada yang kata sumbernya dari 4. Ada yang kata dari 6 ni, ada yang kata dari 4. Maksudnya ada di antara 6 tadi ada 2 dibuang, hanya 4 sahaja. Sebab dia ada persamaan sedikit. Jabariyah dan Qadariyah ada persamaan, iaitu masing-masing berkaitan dengan takdir. Satu menetapkan takdir, satu menolak takdir. Jadi dia ada persamaan. Okey. Kemudian apa lagi tadi? Syiah dengan Khawarij pun ada persamaan. Dia ada persamaan. Setiap ahli bid'ah ni mereka ada dia punya akidah mereka yang saling berkongsi persamaan kepercayaan mereka. Okey. Jadi ahli bid'ah ni dia tidak orang kata dia unik ataupun satu saja, tidak. Dia biasanya dia akan bercampur. Bahkan kalau zaman sekarang, kalau kita mau cari Mu'tazilah, di mana golongan Mu'tazilah? Mu'tazilah itu ada pada golongan Syiah. Syiah yang ada pada hari ini mereka juga merupakan golongan Mu'tazilah, kerana mereka selain mereka memiliki keyakinan akidah Syiah, mereka juga memiliki keyakinan ataupun akidah kepercayaan mereka itu adalah akidah Mu'tazilah. Okey. Jadi kenapa Al-Imam Ibnul Jauzi membawakan dua kitab, memulakan kitabnya Talbis Iblis. Yang pertama dimulakan dengan wajibnya berpegang dengan sunnah serta al-jamaah, kerana itulah perintah agama. Kemudian yang kedua, waspada terhadap bid'ah, kerana dia lawan kepada yang pertama tadi. Lawan kepada ahli sunnah wal jamaah adalah ahli bid'ah. Dan dalam hadis Nabi menyatakan bahawa jalan Islam atau jalan kebenaran itu satu, siratal mustaqim, satu. Nabi pernah dalam satu hadis Nabi nyatakan, sahabat Nabi menceritakan bahawa Nabi membuat garisan di atas pasir, lalu Nabi buat garisan kanan dan kiri. Kata Nabi, yang satu ini jalan yang lurus, jalan kebenaran, sedangkan jalan-jalan yang banyak di kanan dan di kiri itu adalah jalan-jalan yang mana syaitan bersama dengan jalan tersebut. Jadi setiap ahli bid'ah, mereka ini puncak kesesatan mereka itu adalah daripada syaitan. Okey, syaitan membisikkan, lalu mereka pun ikut pada apa yang dibisikkan oleh syaitan. Jadi kumpulan sesat. Kerana syaitan ni tujuannya adalah untuk menyesatkan manusia. Dia mahu manusia supaya tidak masuk syurga. Dia mahu supaya manusia ini ikut bersama dia masuk ke dalam api neraka. Baik, kita lanjutkan bab yang ketiga. Okey, kita masuk bab yang baru, bab ketiga, mewaspadai fitnah dan tipu daya iblis. Perlu kita ketahui, ketika manusia diciptakan, dia dibekalkan
hasrat dan syahwat yang mendorongnya untuk meraih segala manfaat. Jadi manusia ni ada keinginan, ada syahwat. Okey? Dianugerahkan amarah untuk mengcounter segala yang menyakiti, dan dikurniakan akal yang mendidiknya ibarat guru, memerintahkan manusia secara adil apa yang perlu dilakukan dan apa yang harus dijauhi. Jadi manusia ni Allah ciptakan, maka ada syahwat, kan? Kemudian dia ada perasaan, okey, untuk dia untuk dia membentengi diri dia. Okay? Kemudian dikurniakan akal supaya dia berfikir. Dia seperti guru lah yang mendidik. Cuma kalau orang akal tidak sehat, dia susah untuk mengetahui mana kebenaran. Okay? Jadi akal ni perlu dipandu dari awal lagi. Dan perlu diobati kalau sekiranya ianya sakit. Syaitan diciptakan untuk menggoda manusia secara keseluruhannya dalam dua aspek tersebut, yakni untuk melakukan apa yang mesti ditinggal dan meninggalkan apa yang mesti dilakukan. Okey? Jadi syaitan ni ada dua perkara yang dia ingin goda manusia. Maksudnya apa yang perlu kita lakukan, dia mau supaya kita tidak buat. Apa yang perlu kita tinggalkan, dia mau supaya kita buat. Itu yang syaitan mau. Adalah suatu keniscayaan bagi orang yang berakal untuk mewaspadai sang musuh, yakni syaitan, yang telah yang mewar-warkan permusuhannya sejak zaman Adam alaihi salam. Dari awal lagi dia menyatakan bahawa dia musuh bagi Adam, jadi bagi manusia. Syaitan telah menyerahkan seluruh hidup dan jiwanya untuk menghancurkan keturunan Nabi Adam ataupun keturunan cucu Adam. Anak cucu Adam. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk berwaspada terhadap syaitan, di mana Allah berfirman, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Ya, janganlah kamu mengikuti khutuwatis syaitan, jalan-jalan syaitan. Jadi syaitan ni ada banyak dia punya jalan, maksudnya langkah-langkah dia punya tipu muslihatnya. Innahu lakum aduwwum mubin. Allah kata sesungguhnya bagi kamu itu syaitan itu adalah musuh yang nyata. Okey, jadi syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Innama ya'murukum bisu' wal fahsya. Sesungguhnya syaitan itu menyuruh kamu untuk berbuat su', yakni berbuat kejahatan, wal fahsya, keji, perkara yang keji, wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun, dan mengatakan apa yang tidak kamu ketahui tentang Allah. Okey, jadi syaitan itu dia punya kehidupan mereka lah setelah mereka menjadi sesat. Kerana syaitan ni kalau dari sudut sejarahnya, awalnya dia adalah hamba Allah yang taat dan patuh pada perintah Allah, yang selalu beribadah kepada Allah. Namun kerana sikapnya yakni sombong, oleh sebab itu para ulama selalu mengingatkan jangan kita sesekali sombong, kerana sombong akan menutupi pintu hidayah ataupun menarik hidayah, sehingga hidayah tu boleh hilang disebabkan oleh kerana sikap sombong. Okey, jangan sesekali ada sombong pada diri kita. Kemudian syaitan ni kenapa dia sombong? Kerana dia menggunakan akal dia. Jadi tidak bolehlah guna akal. Boleh guna akal, tapi jangan melebihi daripada apa yang diperintahkan oleh Allah. Kerana apa jua yang diperintahkan oleh Allah sudah pasti itu bertepatan dengan akal. Tidak mungkin wahyu itu bertentangan dengan akal. Dia beriringan. Dia mesti
dia seiring ataupun sama, dia tidak akan bertentangan. Jadi Allah perintahkan sesuatu, pasti ianya sesuatu yang bukan tidak logik, dia mesti logik. Cuma ada kalanya akal terbatas untuk memikirkannya, tidak mampu untuk memikirkannya. Okey, jadi syaitan ni bila mana Allah kata sujud kepada Adam, maka apa syaitan fikir? Dia fikir, bukankah Adam tu dicipta dari tanah, sedangkan aku dicipta dari api. Jadi dalam sangkaan dia, dalam Quran ni Allah cerita dalam Quran, kan? Dia kata khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Allah menciptakan aku daripada api, sedangkan Nabi Adam tu dicipta dari tanah. Jadi dalam anggapan dia apa? Api lebih baik daripada tanah. Jadi anggapannya tu sebenarnya adalah salah. Okey? Anggapannya tu adalah salah. Allah lebih maha mengetahui. Jadi kalau sekiranya ada perintah Allah, sesuatu perkara yang Allah perintahkan dan jelas dan dipahami, para ulama pun menyatakan inilah perintah Allah, ini perintah agama yang patut kita ikuti, maka akal kita yang sepatutnya mengikut apa yang dijelaskan atau yang diperintahkan oleh Allah, bukannya membantah, membantah dengan mengatakan bahawa perintah Allah ni macam tak logik, contoh. Tak boleh. Okey, kerana Allah menciptakan kita, Allah lebih maha mengetahui apa yang sepatutnya kita kerjakan. Allah juga berfirman, "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Syaitan menjanjikan, yakni menakut-nakutkan kemiskinan kepada kamu dan menyuruh kamu berbuat fahsya, perkara yang keji. Surah Al-Baqarah ayat 268. Okey, jadi syaitan ni yang bagi dorongan. Jadi kalau kita ada rasa sesuatu, okey, jadi jangan ikut perasaan, tapi gunakan neraca agama. Okey, agama. Jadi menurut agama macam mana? Bolehkah tidak boleh? Jangan saya rasa anda boleh, perasaan tidak boleh. Kerana perasaan bukan penentu kebenaran. Kerana perasaan ni setiap orang lain-lain perasaan, tidak sama. Nafsu ni tidak sama. Jadi yang benarnya neraca yang perlu diikuti adalah neraca ni ukuran. Ukuran kebenaran adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Allah berfirman dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu atii'ullah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war rasul. Okey, Allah kata, kita ambil yang poin dia, fa in tanaza'tum, jika kamu berselisih terhadap sesuatu perkara, farudduhu ila Allah. Allah kata, kembalikan perkara yang kita perselisihkan. Ada kata ini bagus, ini tidak bagus. Jadi mana satu yang bagus? Mana satu penentu? Apa penentu neraca kebenaran? Mana yang betul, mana yang salah? Bukan daripada undian atau mana suara ramai, tidak. Tapi kembalikan kepada Allah, yakni Al-Quran, atau war Rasul, kembali kepada Rasul, yakni sunnah Nabi. Dilihat di situ. Itulah yang merupakan neraca kebenaran, pengukur kebenaran. Allah berfirman, wa yuridu syaitanu an yudillahum dhalalan ba'ida. Dan syaitan bermaksud menyesatkan mereka dengan kesesatan yang sejauh-jauhnya. Jadi syaitan ni dia akan menggoda manusia dan akan menyebabkan manusia menjadi sesat. Paling sesat paling dia suka. Kalau sesat sikit saja, kan, artinya belum lagi. Kan seperti ada dalam hadis Nabi, nanti semua ada dalam ini juga lah diceritakan. Kan dalam hadis Nabi itu, syaitan tu mereka ada istana mereka, tersinggah sana mereka di lautan. Lalu mereka berkumpul di sana dengan bertemu dengan raja dia, ketua dia. Masing-masing syaitan tu datang.
akan melaporkan apa yang telah mereka lakukan. Mereka goda. Satu kata, oh saya telah buat sekian-sekian. Maka yang ketuanya tadi ni, ketua syaitan kata, oh kamu belum buat apa-apa lagi. Lepas tu yang lain lagi kata, oh saya buat sekian-sekian. Dia kata, oh kamu pun belum buat apa-apa. Padahal masing-masing ni sudah goda. Ada sudah dia punya pengikut-pengikut. Maksudnya ada yang berjaya, tapi masih belum apa-apa, dia kata. Kemudian ada seorang kata, saya telah menjadikan suami dan isteri bercerai. Baru syaitan itu kata, engkau telah melakukan sesuatu. Jadi tengok, tujuannya bukan perkara yang kecil, tapi yang besar. Dia mau yang besar, kan? Sehingga menyebabkan suami dan isteri bercerai. Itu dari mana? Datangnya dari godaan syaitan. Masing-masing digoda. Syaitan pada suami, syaitan goda isteri. Kalau tidak tidak diselesaikan dengan sebaik-baiknya, atau masing-masing mengikut perasaan, mengikuti syaitan, maka boleh jadi akan membawa kepada perceraian. Namun bukanlah bermakna perceraian semuanya tu tidak bagus, kan? Kerana perceraian ini dalam Islam dibenarkan kerana ianya mungkin bagi sebahagian orang adalah satu solusi. Tapi itu bukanlah pilihan yang pertama. Masih ada tahap-tahapnya. Maksudnya dalam Islam ni kena buat gini. Pertama nasihat, kemudian jauhi tempat tidur, kemudian dipukul, kemudian apa? Dalam Al-Quran ada cerita tentang kalau misalnya berlaku nusyuz, kan? Allah perintahkan mula-mula nasihat dulu, lepas tu jauhi tempat tidurnya, kemudian dipukul. Bukannya pukul, bukan pukul mendera, tidak, pukul sebagai satu peringatan atau nasihat. Atau yang keempatnya, masing-masing ada hakim ataupun ada juru yang membantu untuk mendengar masalah mereka, kemudian cuba diselesaikan. Mesti ada orang luar yang masuk ataupun counseling lah, lebih kurang begitu. Okey. Kemudian Allah berfirman lagi, innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dzikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Syaitan hanyalah bermaksud menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu dan menghalang-halangi kamu dari mengingati Allah dan melaksanakan salat. Maka tidakkah kamu mau berhenti? Surah Al-Maidah ayat 91. Okey, jadi syaitan itu tujuannya untuk menimbulkan permusuhan serta kebencian. Kemudian dia menghalangi kita daripada mengingati Allah. Itu di antara, dan banyaklah tujuan-tujuan syaitan ini di antaranya. Dia menghalangi kita daripada ingat pada Allah, kemudian melaksanakan solat. Maka tidakkah kamu mahu berhenti? Ini berhenti daripada mengikuti apa yang dihasut oleh syaitan tersebut. Innahu aduwwum mudillum mubin. Dia, yakni syaitan, sungguh adalah musuh yang jelas menyesatkan. Mudillun mubin, yang menyesatkan, yang jelas. Maksudnya yang jelas-jelas menyesatkan. Cuma syaitan ni kita tidak nampak, kan? Syaitan tidak nampak, dan syaitan ni sebenarnya dia boleh mengalir masuk dalam badan kita, sehingga kita itulah kadang-kala ada kalanya perasaan naik turun, kan? Marah tidak terkawal, semuanya itu kadang-kadang dorongan daripada syaitan. Allah berfirman lagi, inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sungguh syaitan itu musuh bagi kamu, maka perlakukanlah dia sebagai musuh, kerana sesungguhnya syaitan itu hanya mengajak golongannya agar mereka menjadi penghuni neraka yang menyala. Okay? Sungguh syaitan itu musuh bagi kamu, maka jadikanlah dia itu musuh bagi kamu. Ini syaitan ni adalah musuh bagi kita. Okey? Kerana dia mengajak golongannya untuk menjadi penghuni neraka yang menyala-nyala. Jadi itu semua adalah tujuan syaitan. Wala yaghurrannakum billahil gharur. Jangan sampai kamu terpedaya oleh penipu dalam mentaati Allah. Siapa penipu? Syaitan.
Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Ini surah Yasin. Bukankah aku telah memerintahkan kepada kamu hai anak cucu Adam agar kamu tidak menyembah syaitan? Sungguh syaitan itu musuh yang nyata bagi kamu. Jadi sebahagian manusia ada yang menyembah syaitan. Kan? Dia sembah syaitan macam mana? Allah alam. Ada kan pengikut-pengikut syaitan yang memang mereka menyeru. Ada ritual-ritual yang menyeru memanggil syaitan, dan mereka melakukan perbuatan-perbuatan yang disukai oleh syaitan, maksiat dan sebagainya. Itu pengikut-pengikut syaitan. Mereka sembah syaitan kerana mereka ikut apa yang diperintahkan oleh syaitan. Ada dalam ayat Al-Quran di mana setelah dibaca ayat itu, lalu para sahabat Nabi bertanya kepada Nabi, kan? Dia kata, bagaimanakah sahabat Nabi tanya kepada Nabi, bagaimanakah mereka menyembah rahib-rahib mereka? Rahib ni siapa? Ni pendeta-pendeta, orang-orang, contoh orang Kristian ataupun orang Yahudi ada pendeta ni. Jadi dalam Al-Quran Allah kata mereka ni menyembah rahib-rahib mereka. Jadi sahabat Nabi tanya, ya Rasulullah, bagaimana mereka menyembah rahib-rahib mereka? Maka Nabi pun menjawab, mereka menyembah rahib-rahib mereka dengan cara mereka melaksanakan apa yang diperintahkan oleh rahib-rahib mereka itu, sekalipun perkara tersebut maksudnya bertentangan dengan perintah agama. Rahib mereka menyuruh apa yang maksudnya menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah ataupun mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah. Yang mereka ikut apa? Rahib mereka. Dia punya ketua. Ketua dia cakap ini boleh, walaupun Tuhan cakap tidak boleh, boleh. Itu salah satu maksud mereka menyembah rahib-rahib mereka. Jadi menyembah syaitan macam mana? Samalah tu. Menyembah iaitu dengan mengikut apa yang syaitan perintahkan. Syaitan bisikkan. Syaitan kan menyuruh kita buat yang haram. Menyuruh kita meninggalkan perkara yang disuruh. Yang disuruh kita jangan buat. Yang disuruh tinggalkan, yang agama menyuruh agar jangan buat, disuruh supaya kita buat. Itu adalah merupakan ciri-ciri penyembah syaitan. Kemudian kata Imam Ibnul Jauzi, sudah selayaknya kita tahu bahawa iblis yang disibukkan oleh tipu daya adalah makhluk pertama yang melakukan pembangkangan. Maksudnya dia memberontak. Dia membantah perintah Allah, di mana Allah perintah untuk sujud pada Adam. Ia menolak sujud kepada Adam sebagaimana diperintahkan secara jelas di dalam dalil Al-Quran. Ia justru membandingkan dirinya dengan Adam. Katanya, qala ana khairum minhu, kata iblis, sesungguhnya aku lebih baik dari dia, dari Adam. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, engkau ciptakan aku dari api, sedangkan dia engkau cipta dari tanah. Iblis selanjutnya mengadu hal itu kepada Allah. Iblis menyatakan, ara'aitaka hadzal ladzi karramta alayya, terangkanlah kepada aku, inikah yang lebih engkau muliakan daripada aku? Dalam surah Al-Isra ayat 62. Maksudnya, jelaskan kepada aku mengapa engkau lebih memuliakan Nabi Adam tu berbanding aku, berbanding iblis. Pengaduan tersebut telah menjerumuskan iblis pada sikap bahawa tindakan yang diambil Allah tidak bijaksana. Kemudian iblis bersikap sombong dengan pernyataan aku lebih baik daripadanya. Okey. Jadi iblis ni dia menolak untuk sujud kepada Adam. Maka Allah pun merendahkan kedudukannya, yang mana dia membanggakan dirinya dengan dia dilaknat serta diazab oleh Allah. Ketika iblis memujuk anda dengan sesuatu, selayaknya anda bersikap dengan sangat berhati-hati dan waspada.
katakan padanya ketika dia menggoda anda untuk melakukan kejahatan, nasihatmu ini tidak lain agar aku menuruti syahwat. Bagaimana mungkin orang lain dapat menerima nasihat dari orang yang tidak mau menasihati dirinya? Bagaimana mungkin aku percaya pada nasihat musuh? Pergilah, ucapanmu tidak akan menggoyahkan aku. Begitulah lebih kurang. Kata Imam Ibnul Jauzi ini, kalau syaitan membisikkan kepada kita sesuatu, maksudnya dalam hati kita atau dalam fikiran kita macam terdetik untuk melakukan kejahatan, maka tolak dia, cegah dia, lawan dia, karena itu datangnya dari syaitan. Kata Ibnu Jauzi tadi, dia kata syaitan mau pujuk kita, menasihati diri kita, padahal dia sendiri tidak dapat menasihati dirinya sendiri. Dia mau kita dia mau kita agar buat kejahatan, padahal dia sendiri lebih dahulu melakukan kejahatan. Iblis akan selalu meminta bantuan nafsu. Nafsu ini diri kita, okey? Kerana dia akan mendorong hasrat anda untuk berbuat kejahatan, maka hadirkanlah akal dalam bilik fikiran tentang akibat yang yang bakal diterima daripada perbuatan dosa. Okey? Jadi yang menggoda kita ni ada dua. Satu iblis, satu lagi nafsu. Nafsu dalam diri kita. Nafsu ni diri kita sendirilah. Okey? Allah kata dalam Al-Quran Innan nafsa la ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsu itu sentiasa diperintahkan ataupun didorong agar melakukan perkara yang buruk, perkara yang jahat. Jadi diri kita ni sentiasa terdorong kepada kejahatan. Dan Nabi juga pernah menceritakan bahawa setiap manusia ni ada qarin dia. Qarin ni apa? Jin yang kafir yang mendorong kita agar buat kejahatan. Tapi sebenarnya ada malaikat juga. Setiap orang ada diutus satu malaikat, satu jin, qarin. Okey? Qarin ni adalah jin yang kafir yang mengajak kepada kejahatan. Tapi ada jin, ada malaikat juga. Malaikat ni menyuruh kita buat kebaikan. Cuma kita tidak nampaklah. Itu yang bermain-main, kadang-kadang bermain di fikiran kita. Maka kemungkinan itu adalah daripada dorongan syaitan ataupun malaikat menyuruh buat kebaikan. Karena kita berfikir mau buat baik, mau buat jahat, buat jahat dululah sekali-sekala, bukan selalu. Buat sekali menyesal seumur hidup. Itu yang kita bimbangkan. Mudah-mudahan bantuan taufik Allah membangkitkan bala tentera ketangguhan hati. Tangguh ini maksudnya keteguhan hati, hati anda untuk mengalahkan laskar hawa nafsu ataupun tentera dari hawa nafsu. Ayat bin Himar meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ayuhan nas, inna rabbi amarani an u'allimakum ma jahiltum mimma 'allamani fi yaumi hadha kullu malin nahaltuhu 'abdi fahuwa lahu halal wa inni khalaqtu 'ibadi hunafa kulluhum innahum atathumus syayatin fajtalathum an dinihim wa harramat 'alaihim ma ahlaltu lahum wa amarathum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana wa inna allaha nadhara ila ahli al-ardi famaqatahum arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli al-kitab." Dan panjang lagi. Okay. Artinya, wahai manusia, sungguh Allah memerintahkan aku untuk mengajarkan apa yang tidak kamu ketahui. Sesungguhnya sesuatu yang telah diajarkan kepadaku hari ini. Kata Nabi, wahai manusia, Allah memerintahkan untuk mengajarkan apa yang kita tidak tahu. Sesuatu yang Nabi telah diajarkan. Pada hari ini Nabi ajarkan, yaitu sesungguhnya seluruh harta yang aku berikan kepada hambaku itu halal baginya. Okey? Sesungguhnya aku ciptakan hamba-hambaku dalam keadaan seluruhnya cenderung pada agama. Lalu para syaitan mendatangi mereka, menjauhkan mereka dari agama.
Aku perintahkan mereka agar tidak menyekutukan aku dengan sesuatu yang tidak aku turunkan kekuasaan padanya. Sungguh Allah Subhanahu wa taala memberi kesempatan kepada penghuni bumi, lalu dia mengadab mereka, baik orang Arab maupun bukan Arab, kecuali beberapa dari kalangan ahli kitab. Hadis riwayat Muslim. Okey. Dalam hadis ini Rasulullah menyatakan, Nabi ajarkan, apa yang Nabi ajarkan, yaitu harta yang Allah berikan kepada hambanya adalah yang halal. Kemudian Allah ciptakan hamba-hambanya dalam keadaan asalnya kita ni adalah cenderung pada agama. Dan ini dalam keadaan fitrah. Kan dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi juga menyebut Ma min mauludin illa yuladu 'alal fitrah. Tidaklah seorang anak Adam lahir melainkan lahir di atas fitrah, suci, bersih. Jadi kecenderungan agama itu lebih dahulu. Okey. Cuma kemudian baru datangnya syaitan, ataupun kan dalam hadis Nabi, fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani. Kedua ibu bapanya lah yang menjadikan anaknya tu sama ada Yahudi, Nasrani atau Majusi. Jadi dia mengikut agama kedua ibu bapanya. Okey, tapi kecenderungan asalnya manusia ni Allah ciptakan dia di atas fitrah, bersedia untuk menerima ajaran agama. Kalau diajarkan dan fitrahnya bersih, insya-Allah dia akan pasti menerima. Tapi kalau dia mengikuti hawa nafsu dan syaitan, maka dia akan menjauhi, tidak mengikuti perintah agama. Lalu para syaitan mendatangi mereka, menjauhkan mereka dari agama. Jadi syaitan kemudian datang. Okay? Aku memerintahkan mereka agar tidak menyekutukan, mensyirikkan aku dengan sesuatu yang tidak aku turunkan kekuasaan padanya. Allah perintahkan supaya sembah Allah, jangan sekutukan Allah. Tapi itulah yang syaitan suruh. Syaitan suruh supaya kita syirikkan Allah, menyekutukan Allah. Sungguh Allah memberi kesempatan kepada penghuni bumi. Ini pada semuanya diberikan kesempatan, diberikan tempo, didatangkan Rasul, mengajarkan kebaikan. Lalu ada yang tidak mau menerima, maka mereka akan diazab. Tak kira lah orang Arab kah maupun bukan orang Arab, kecuali beberapa dari kalangan ahli kitab. Ini yang di masa awal, di zaman sekarang pun kalau ada ahli kitab dan dia tahu tentang kebenaran Islam, maka dia pasti akan menerima agama Islam. Okey. Sebab dengan diutusnya Nabi Muhammad, maka syariat yang terdahulu semua telah dihapuskan. Maksudnya mereka wajib menerima Nabi Muhammad, kerana itu yang disebut dalam kitab-kitab terdahulu, sama ada dalam Taurat ataupun Injil. Kedua-duanya ada menyebutkan tentang diutusnya Nabi Muhammad. Okey, Jibril bin Abdullah radhiyallahu anhu meriwayatkan, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna iblisa yad'u 'arsyahu 'alal ma, thumma yab'athu sarayahu fa adnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitnah. Yaji'u ahaduhum fa yaqulu fa'alta kada wa kada, fa yaqulu ma sana'ta syai'an." Qala thumma yaji'u ahaduhum fa yaqulu ma taraktuhu hatta farraqat bainahu wa baina imra'atihi. Qala fayudnihi minhu wa yaqulu ni'ma anta. Ini yang kita sebut tadilah. Sesungguhnya iblis meletakkan singgasananya di atas air, kemudian dia mengirimkan pasukan yang posisinya berada paling dekat, bertugas paling berat untuk menyebarkan fitnah. Salah seorang dari mereka datang lalu berkata, "Aku telah melakukan ini dan itu." Iblis berkata, "Engkau belum melakukan apa-apa." Lalu Rasulullah pun melanjutkan. Salah seorang dari mereka lagi datang lalu berkata, "Aku telah meninggalkannya sebelum aku berhasil menceraikan dia dari istrinya." Maksudnya iblis menggoda suami istri sebelum dia tinggalkan ketika mereka sudah bercerai. Maksudnya sebelum mereka berpisah baru dia pergilah, baru iblis itu pergi. Iblis menghampirinya, lanjut beliau beliau mengatakan,
dia menyetujuinya seraya berkata, engkaulah yang paling terbaik, dia kata. Okay? Jadi dalam banyak-banyak syaitan tu, yang paling terbaik tu yang telah berjaya menyebabkan suami isteri bercerai. Okay? Jadi itu diantara tujuan syaitan. Dia mau perkara yang besar-besar, bukan sedikit. Kadang-kadang dengan perceraian tu kadang boleh menyebabkan banyak lagi masalah-masalah yang lain berlaku. Kadang-kadang ada orang yang asalnya agamanya bagus, tapi kerana bercerai kemudian agamanya habis, hilang. Ataupun ada yang bahkan kemudian mungkin ada yang murtad, ataupun ada yang tidak rajin solat lagi, kan, kerana mungkin masalah-masalah tersebutlah. Ada banyak. Ada orang kadang-kadang dengan cara dirasuk jin. Dengan dirasuk jin, kan, diganggu syaitan, lalu dia malas beribadat, tidak mau datang masjid, tidak mau solat dan sebagainya. Ada juga begitu, macam-macam jenis manusia. Okey, yang terakhir kita baca hadis satu lagi. Jabir meriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda, "Inna iblisa qad ya'isa ay ya'budahu al-musallun, walakin fit tahrishi bainahum." Sesungguhnya iblis telah berputus asa ke atas orang-orang yang solat, untuk mahu menyembahnya, akan tetapi dia selalu menghasut mereka. Okey, hadis riwayat Muslim. Yang tadi pun tentang singgasana syaitan, atau iblis di atas air, itu juga hadis riwayat Muslim. Jadi iblis dia telah berputus asa daripada orang-orang yang solat, yang beribadah kepada Allah. Maksudnya apa? Dia tidak boleh halang lagi. Kalau orang sudah solat, orang solat, tapi dia tetap juga terus menggoda manusia. Jadi sehingga manusia ni solat pun dalam keadaan masih diganggu oleh syaitan. Okey. Dia memang hampir kesemua, maksudnya mana manusia yang mendapat hidayah, mereka mahu solat, alhamdulillah. Tapi syaitan tetap juga terus menggoda manusia, sehingga menyebabkan solat kita pun kadang-kadang tidak khusyuk, ataupun dalam keadaan lalai. Okey, kadang-kadang dia kata relax dulu, masa masih panjang, sehingga akhirnya kita salat di akhir waktu, ataupun bahkan sehingga habis waktu. Itulah diantara bentuk-bentuk godaan dari syaitan. Dan fitnah dan tipu daya syaitan ini sangat banyak lagi. InsyaAllah nanti kita akan sambung lagi pada lembaran-lembaran seterusnya. Dalam kitab ini ada banyak lagi akan dijelaskan tentang tipu daya muslihat syaitan. Wallahu a'lam. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan kesilapan dalam penyampaian saya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.